share na. Sabi list mo dito, guys, bigyan na. Guys, lugas ni mo. Tapos ako. Never do. Sana gusto guys. Dinya pura tantani mama da kagan gusum. Kumay. Ini singal ng gusto jabe bay. Mahol len tambo. Eh? Tin tin sin dro wan. Ora mo dangla. Magade. Mahayo ko dibor lugo jaya. Din sini lebar na dengga arah ke beli fatah nak berdiri berdiri ni exam oh fatah ni kan mulai kalau di sini ni fasih ya kami dah dengar istana gusah birat ini lagi berasi kong kan ini ne sokun baik masukun baik. Ini saya kerja. Kecil kan pak? Yang kecil kan? Jangan. Di mana sih? Di parkiran sih ada dengan Dima dengan Dima. Hari ini di dalam mana dengan guys? Mana pura zahri? Hari ini. Ada sana dengan ada. Berat kosto guys. Material parkiran. Gelum pok juga. Banyak gelum tu men. Tapi jangan ni asal ni. Tuh ni men, bye guys. Beri kita full garam. Betul ni. Baik, muzak hamil. Zak ni, mendar nak zak. Dah zak sama dah. Baik. Nee, ni cinta semai ke macam deh. Ramai yang kita di sini juga ide. Nih sandur aja aku boleh. Tak sesungkang dulu. Film mana ni sih? Film nanti das guys itu ni. Baca berapa das tu? Baik baik sungkang deh. Baik. Berapa film ni sih? Rasta ni birat sama guys. Birat sama rasta. Ngapai makan deh. Ini rasta apa? Guys, kalau restoran macam ini kan, kami ada perakzan gila. Rasta macam macam mana guys? Kan kini ada das. Macam ini kan restoran. Tahu naik lama tak? Dah kelam dah kenal. I don't know guys, kalau restoran macam ni main road. Tengah macam ini ada nak. Tengah ada kopi cepat sepung ada nak. Saya baru aku lah guys, tokan kira. Guys ni, main tahun main garasan ni. Ini cuma masing gang gentong lah mungkin. Nah, real kita. Real kita pergi biar na. Wow, biasa salah tahu. Basten, guys, basten. Lazim left side sana, sih no. Nee, ni jenis tang ni aku lepas. Men, men di TV ni jadi. Jumpa ber. Nee, jing novan esok deh. Gedean building juga ni ada na. Kebetulan mana faya? Jing hasanat dendai ni. Oh gosh, ni jing park masih dengu. Park. Akra bari jas bai. Sengras club ra pui pui. New park na club pa pa na gan. Finally kor sar college men siga. Na guys nei be. Kor sar ni medical college. Kamade medical. Max gana ba han hamne une biyo. Nei chindeng dokan. Salang biyo jeng. So guys, finally moon pay mar pay nih jeng cycle jual solai solai. Yuk mau ber na. Cycle kau ni udah sih? Sih udah no? Hah? Sih udah nanti sih. Kolai sor kolai as. So ni jadi nih. Cycle.
Dunia lansin itu saya kira dunia rena. Kalau hari itu lah. Ini marangan punya. Kau ilena pergi. Teman saya marah guys. Kau gilam bay. Dari zaman macam kasih nolak encer na, by freshan sih. Borg zaman berapa itu? Talamara gua he. Kita kerja guys kotor na pariga. Hasunang ni guys, birat hasun kerde. Nai nak ini sih kelabera. Birat apa sempatar? Birat korong guys, birat korong. Ayo cuma. Very hot. For 3 kilometers. So guys, no wrong way to do it. Oh, bye, bye! Bye! Wrong way to do it. Oh, man. Guys ni kami ni lama membayang bunyi member na tengah mana tu nunggu deh bye tembak di kubur ni undang besar na bye.